Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama cikgu Cikgu Siti Aisyah binti Muhammad Yusuf, cikgu dari sekolah SMK Penanti. Bersama-sama cikgu pada hari ini ialah cikgu Aziah Abdul Hamid dari SMK Pride. Kami akan bersama-sama untuk membantu kamu untuk menjawab subjek kimia kertas 2. Kami akan uh, fokus kepada dua soalan struktur di mana kami cubalah membantu untuk uh, menjawab bab garam dan juga bab kadar tindak balas. Manakala soalan esei kami akan ambil satu soalan uh, bahagian B dan satu soalan bahagian C. Di mana soalan bahagian B adalah soalan termokimia dan soalan bahagian C adalah soalan elektrokimia. Okey, so kita mulakan teknik menjawab kimia kertas dua kita. Okey, kita mulakan dengan bahagian A, bab garam. Okey, bab garam ni, kebanyakan pelajar takut nak jawab. Okey, sebenarnya dia senang je. Okey, kita tengok macam mana cara kita nak menjawab untuk bab garam. Okey, kita tengok pada soalan. Okay. Uh, rajah 6.1 menunjukkan pemerhatian yang diperolehi apabila 0.5 mol per dm padu plumbum 2 nitrat ditambahkan kepada larutan kalium kromat 6 K2CRO4 0.5 mol per dm padu. Eksperimen itu diulangi sebanyak 6 kali lagi dengan isi padu larutan kalium kromat 6 yang berbeza. So dalam soalan dia bagi rajah. So tengok rajah 6.1. Kalau kau perhatikan. Okey sini ada larutan pelambam 2 nitrat dalam tabung uji. Dimasukkan dengan larutan kalium kromat 0.5 mol per dm padu. Dan menghasilkan mendakan pelambam 2 kromat 6. Okey teruskan soalan. Okey jadual 6 menunjukkan isi padu larutan-larutan yang digunakan dan tinggi mendakan pelambung dua kromat yang diperolehi. So dalam ni ada jadual enam. Isi padu, dia ada data semua. Isi padu, pelambung 2 nitrat, 0.5 mol per DM padu. Dia ada isi padu, kalium kromat 6, 0.5 mol per DM padu. Dan juga tinggi, mendakan. Okay. Okay. So, dia tengok pada soalan A. Dan soalan dia nak Nyatakan formula kimia bagi plumbum 2 kromat 6. Okey. Bila soalan macam ni, plumbum 2 kromat 6, kebanyakan pelajar dia tak dia tengok kromat 6 dia dah tak tahu. Plumbum 2 dia tahu, kromat 6 dia tak tahu. Okey. So macam mana nak tahu? Okey. Dalam soalan dia ada bagi kalium kromat 6, formula dia adalah K2CrO4. Daripada K2CRO4 ni kita boleh predict berapa nilai charge dia sebab kita kena tahu bila nak buat formula kita kena tahu nilai charge dia positif berapa dan juga negatif berapa kan Okay, so kalau kat sini K2CRO4 ni rasa-rasanya berapa CRO4 ni kenapa K tu dapat 2 K2 sebab Okey, ion kromat dekat situ adalah CrO4 2 negatif. Okey, so kita dah tahu dah. Ion kromat charge dia adalah CrO4 2 negatif. Okey, untuk plumbum dia dekat soalan ada dah. Plumbum 2. So plumbum 2 bermaksud plumbum 2 positif. Okey. So bila plumbum 2 positif bergabung dengan CRO4 2 negatif so charge dia dua-dua sama betul tak? So saat PB2 positif CRO4 2 negatif so formula kimia yang terbentuk ialah PbCrO4. So kamu tulislah PbCrO4. So dapatlah satu markah. Okey. Seterusnya, soalan B1 okey berdasarkan jadual 6 nyatakan isi padu kalium kromat 6 yang diperlukan untuk bertindak balas sepenuhnya dengan larutan plumbum 2 nitrat 0.5 mol per dm padu so dalam ni dia nak adalah isi padu kalium kromat okey dia nak isi padu kalium kromat 6 yang bertindak balas sepenuhnya. Okey. So kita tengok daripada soalan, apa data yang ada dalam soalan. Okey. So daripada jadual yang dia bagi tadi tu. Okey. So kalau kamu perhatikan, okey sini. Mendakan tinggi mendakan mendakan yang terbentuk okey pada isi padu 5, isi padu kalium kromat 6 ni 5. So dia dah tak berubah. 3, Tiga, tiga. Okey, itu bermaksud pada isi padu tu semuanya sudah bertindak balas sepenuhnya. Okey, semua isi padu plumbum dua nitrat ni telah bertindak balas sepenuhnya. Okey, so lima kosong. Daripada sini, daripada jadual ni kita tahu. So, dia bertindak balas sepenuhnya adalah pada lima kosong. So jawapan dia adalah 5.0. Tapi kalau kamu jawab 5.0 ni salah. Ha. Kenapa salah? Sebab tak ada unit. Kamu kena ada unit 5.0 cm padu. Yang itu baru dapat markah. Satu markah. Boleh? Okey. So cikgu teruskan. Soalan seterusnya. Okey. Okey soalan B2 tentukan bilangan mol bagi kalium kromat 6 yang digunakan dalam B1 okey berapa tadi okey so dia nak bilangan mol okey daripada jadual tu kita boleh dapat dah semua okey kalau kamu tengok daripada jadual dia bagi tu kita ada 0.5 mol per dm padu kalium kromat okey kalium kromat 6 dia bagi sorry ini adalah kepekatan kepekatan adalah 0.5 mol per dm padu dan kita tahu isi padu yang bertindak balas sepenuhnya adalah 5.0 so kamu ada dua maklumat dekat situ maklumat yang pertama adalah isi padu kalium kromat kamu ada isi padu dan juga kamu ada kepekatan so kamu kena tahu formula apa yang kamu nak kena guna yang ni so Formula apa yang menyebabkan kepekatan dan juga isi padu? So, kamu gunakan N sama dengan MV bahagi seribu. N ialah mol. M ni adalah kepekatan. M molariti kepekatan. V adalah isi padu ataupun volume. So, kamu gunakan MV bahagi seribu. So, masukkan saja ke dalam persamaan. So kamu akan dapat jawapan dia adalah 0.0025 mol. Okey, settle yang tu. Senang. Yang penting kamu kena ingat dia punya formula. Kena tahu formula mana yang kamu nak kena guna. Okey, soalan seterusnya. Okey, dia nak bilangan mol juga ni. Okey, Larutan plumbum 2 nitrat yang digunakan dalam eksperimen ini. So nak bilangan mol juga. So data apa yang kita ada. Okay, sama macam soalan yang tadi. So kita ada 0.5 tu adalah kepekatan. So tengok isi padu dia semuanya adalah 5.0. So tak susah nak pilih. Ambil saja. So masuk saja ke dalam formula N sama MV bahagi 1000. So kamu dapat jawapan 0.0025 mol. Okey. Soalan seterusnya. Bina persamaan ion bagi pembentukan mendakan dalam eksperimen ini. So dia nak persamaan ion ...pembentukan mendakan. Okey, langkah pertama kamu kena kenal pasti mendakan yang terbentuk. So dalam soalan dia dah bagi dah, betul tak? Kalau kamu tengok kat sini, mendakan yang terbentuk ialah plumbum 2 kromat 6. Okey, kamu dah ada formula tadi. Betul. Kamu dah buat tadi formula kimia untuk plumbum 2 kromat 6. Okey. So plumbum 2 kromat ni PbCrO4 Okey dia nak bina persamaan ion, kamu tengok dia datangnya daripada ion mana. Okey, dia datang daripada ion apa? Okey. So PbCrO4 datangnya daripada ion Pb2+, Pb2 positif dan juga CrO4 2 negatif. So kita ambil terus, ambil je dia punya ion dia. Persamaan ion akan jadi Ha, PB2 positif tambah CRO4 2 negatif menghasilkan PB CRO4. So, mudah aja kan? Boleh? Okey. Soalan seterusnya. Ha, nampak soalan ni ah, oh, gelabah. Okey rajah 6.3 menunjukkan satu siri tindak balas kimia bagi garam X. Okey dia bagi rajah 6.3 ada carta alir garam X dipanaskan jadi gas Y dan juga pepejal Z. Okey and then larutan tanpa warna P. Okey daripada asid tindak balas dengan asid nitrik. Okey. Nampak soalan panjang. Jangan Takut. Okey, baca soalan pelan-pelan. Kita fahamkan soalan apa yang dia nak. Okey, so tengok. Apabila garam X dipanaskan, gas Y tidak berwarna yang mengeruhkan air kapur terbebas dan membentuk pepejal Z. Okey, pepejal Z ialah pepejal berwarna perang yang bertukar menjadi kuning setelah sejuk kedua-dua pepeja Z dan garam X itu boleh bertindak balas dengan asid nitrik untuk membentuk larutan tanpa warna P. So itu maklumat yang dia bagi. So banyak sebenarnya maklumat tu membantu kamu. Okey. So soalan dia adalah berdasarkan rajah 6.3 kenal pasti X, Y dan Z. Okey. So kita tengok betul soalan. Okey, dia bagi dah. Okey. Ah uh, daripada sini, nak jawab yang tu tengok di sini. Okey. Dia bagi maklumat, yang pertama gas Y tidak berwarna yang mengeruhkan air kapur. Ha, ni kamu kena tahu ni. Gas apa tidak berwarna yang mengeruhkan air kapur. Okey dah. Maklumat yang kedua Pepejal Z ialah pepejal berwarna perang yang bertukar menjadi kuning setelah sejuk. So, dua maklumat ni. Pertama, gas Y tidak berwarna yang mengeruhkan air kapur. So, bila garam X dipanaskan, dia akan menghasilkan gas Y tu. Okay. Dan pepejal Z ni, waktu panas, warna perang, Waktu bila dah sejuk, dia warna kuning. So, maklumat tu kamu kena tahu. Dia menyebabkan apa. Okay. So, kita tengok tadi. Okay. Gas apa tadi? Okay. Carbon dioksida. Okay. Air kapur menjadi keruh. So, kamu kena tahu yang ni. Uh, ujian pengesanan, ujian pengesahan untuk gas-gas yang kamu patut tahu. Okey, ada oksigen, sahaja. Okey, untuk soalan ni adalah mengeruhkan air kapur. So, jawapan dia adalah karbon dioksida. Okey, so untuk yang perang kuning tadi tu. Okey, saya tengok. Okey, so ni. Perang, semasa panas perang, setelah sejuk adalah kuning. So, itu adalah plumbum 2, oksida. Okey, untuk warna tu, kamu ingat yang ni je untuk garam tu. Okey, so kalau kuning putih adalah zinc oksida perang kuning dalam soalan tu adalah plumbum 2 oksida. Hitam-hitam, kuprum -hitam, 2 oksida. So, ini je yang kamu kena ingat untuk yang lain sikit. Yang lain semua warna putih. Okay. So, untuk soalan, perang kuning adalah plumbum 2 oksida. So, kamu tahu adanya plumbum. Betul? Okay, adanya plumbum dan juga gas karbon dioksida. So, gas karbon dioksida kamu tahu dia adalah daripada karbonat. Tak lain itu je karbonat. Tak ingat? Karbonat CO3 hasilkan karbon dioksida. Okey, so jawapan dia adalah X plumbum 2 karbonat garam X, okey Y adalah gas karbon dioksida. So Z plumbum 2 oksida. So dapat 3 markah. Boleh. Okey, seterusnya. Huraikan dengan ringkas satu ujian kimia untuk mengenal pasti anion dalam larutan tanpa warna P. So anion. So anion adalah yang negatif. Okey. Ion yang bercas negatif. Okey. Dia dah bagi kat situ, kita dah buat analisis dah tadi. Okey, so plumbum 2 oksida so bertindak balas dengan asid nitrik So menghasilkan larutan tanpa warna P. So nitrit dekat situ. So larutan P ni agak-agaknya apa? Dah sini plumbum 2 ada oksida. Tindak balas dengan asid nitrik. So dia akan hasilkan plumbum 2 nitrat. Okey, Kamu dah tahu dah plumbum 2 nitrat. So N ion yang kamu nak test tu ujian kimia kamu tu adalah ion nitrat. Okey, untuk nitrat, untuk anion garam ni, kamu kena tahu berapa? Okey, untuk hujan anion kamu ingat empat ni je. Okey, hujan anion ni empat saja. Okey, kalau kamu perhatikan, okey, karbonat, ion klorida, ion sulfat dan juga ion nitrat. Okey. Banyak yang cikgu nak kena ingat ni cikgu. Okey. So ada cara. Cuba cara ni. Okey, untuk karbonat mudahlah. Kita letak tepi. Okey, sebab karbonat tambah asid apa-apa saja asid dia akan mengeruh dia akan membebaskan gas yang mengeruhkan air kapur. So karbonat senang. Tolak tepi. So yang kamu nak kena ingat ni, klorida sulfat dengan nitrat ni. So macam mana nak ingat? So kamu gunakan kaedah, apa cikgu belajar pada cikgu ni dulu. No clue. So Nothing. No clue, so nothing. Okay, no clue, so nothing. Macam mana nak guna? No clue, so nothing. Okay, kalau kau tengok sini, nitrat ni ada dua. Betul tak? Belah sini, belah kiri dengan belah kanan. Okay, tak apa. Ini hanya untuk membantu. Okay, so kalau ion klorida, kamu akan gunakan nitrat. Apa maksud nak gunakan nitrat kat situ? Maksudnya kamu gunakan asid nitrik dan juga argentum nitrat. So tengok nitrat nitrat. NO3 NO3. Betul tak? Okey. So untuk klorida ialah nitrat. So pertama asid nitrik dan argentum nitrat. So akan menghasilkan mendakan putih. Itu ion klorida. Okey, so mereka putih tu adalah argentum klorida. Okey, so kalau sulfat, kalau N ion sulfat, kamu nak test macam mana? So, kita gunakan Cl tadi, Cl, maksudnya kat situ, okay kamu gunakan asid hidroklorik, HCl, asid hidroklorik. cair. tengok dia Cl dan juga tambahkan barium klorida, so BaCl2, so tengok klorida, klorida, klorik, okay, hidroksida Cl dan juga Cl, so itu maksud dia. So dia akan masukkan barium sulfat menakan putih tu adalah barium sulfat. Okey. So dan soalan dia nak nitrat. Okey, nitrat. So dia gunakan SO4 kat situ. Okey, SO4. So dia guna apa? Okey, so yang pertama dia gunakan asid H2SO4 cair. So asid sulfurik cair dan yang kedua dia gunakan ferum 2 sulfat dan yang ketiga dia gunakan asid sulfrit pekat. Ha, yang ini je ada tiga. Tapi dia guna sulfat. Tuan ingat dua je lah. Yang pertama guna cair. Untuk yang kali yang kedua pula gunakan yang pekat. Okey. So apa yang terbentuk? So dia akan menghasilkan cincin perang. So macam mana nak jawab? Okey. Sebab dia nak huraikan dengan ringkas. Ada tiga markah. Okey. Okey, so yang pertama, Okay, tuangkan 2 cm padu larutan P ke dalam tabung uji. Okey. Yang kedua, okey, masukkan 2 cm padu asid sulfrik cair. Tu so, tadi tak asid sulfrik cair. Diikuti 2 cm padu larutan ferum 2 sulfat ke dalam tabung uji. Okey. Dan yang ketiga, Titiskan perlahan-lahan asid sulfrik pekat ke dalam tabung uji cincin perang terbentuk. Okey. So kenapa cik guna dua dua dua? Sebab kita gunakan tabung uji. Tabung uji sikit je. Kamu tak boleh buat lima atau sepuluh. Kalau kata kamu buat lima sini, lima, lima, lima dah jadi lima belas. Okey, maksimum untuk tabung uji sepuluh sahaja. So nak selamat untuk ujian anion gunakan semuanya dua, dua, dua. Okey. Ha itu. So tu saja untuk bab garam. Okey. Ha, macam mana tadi? Soalan yang pertama tadi boleh ikut lah. bak bab garam. Tak susah kan sebenarnya. Okey, kita terus ke bahasa lagi di bahagian A. Uh, tapi kita tukar uh, tajuk lain, kita ambil kadar tindak balas. Sebenarnya kadar tindak balas ni taklah susah mana. Kamu hanya kena tahu beberapa perkara saja. Okey, yang pertama apa yang kamu kena tahu? Maksud bagi kadar tindak balas. Okey, maksud bagi kadar tindak balas. Yang kedua kamu kena tahu macam mana nak kira kadar tindak balas. Ah, okey, macam mana nak kira kadar tindak balas? Yang ketiga kamu kena tahu faktor-faktor yang mempengaruhi kadar tindak balas. Ada berapa faktor yang kita dah belajar? Ada lima kan? Okey, ada lima faktor kan. Yang pertama apa? Yang pertama apa? Saiz. Saiz bahan tindak balas. Ataupun jumlah luas permukaan. Yang kedua, kepekatan larutan yang kita guna. Yang ketiga, suhu. Masa-masa kita jalankan tindak balas, suhu larutan. Yang keempat, penggunaan mangkin. Yang kelima, tekanan. Yang selalu duk tanya dalam Periksaan SPM kita ni empat ni saja. Empat yang selalu duk tanya. Apa dia? Saiz, kepekatan, suhu dengan mangkin. Jadi kita akan tengoklah soalan yang berkaitan. Okey, kemudian apa lagi kamu kena tahu? Kamu kena tahu cara nak plot graf. kalau dia soalan minta kamu plot graf, maksudnya soalan tu akan bagi data kat kamu. Dia akan bagi isi padu, dia akan bagi masa. Jadi kamu tengoklah, kamu cuba buat yang tu. Okey, seterusnya kalau soalan tak bagi data, dia akan bagi, dia bagi graf. Soalan mesti minta kamu uh, mentafsir data. Dia bagi graf, dia bagi lengkung dalam graf, dia minta kamu mentafsir data. Dan yang terakhir yang kamu kena tahu dalam a uh, bab kadar tindak balas ni ialah teori pelanggaran. Okey, sebab dari teori pelanggaran ni kita, kita dia akan menunjukkan Uh, macam mana berapa-berapa uh, tinggi tinggi ataupun rendahnya kadar tindak balas. Okey, tu sikit serba sedikit apa apa yang kamu uh, perlu tahu dalam kadar tindak balas. Jadi a uh, cikgu akan pick terus kepada soalan. Soalan a uh, cikgu harap kamu semua ada soalan. Okey, soalan yang diberi oleh cikgu kamu kamu boleh tengoklah. Okey, cikgu akan uh, buat soalan ni dalam bahasa Melayulah. Okey sama juga macam cikgu tadi lah kami explain dalam bahasa Melayu. Okey, kita baca soalan sama-sama. Okey, satu eksperimen ni soalan ya, satu eksperimen dijalankan untuk mengkaji tindak balas antara zinc dengan asid hidroklorik. Okey, dia guna serbuk zinc berlebihan. Dia bagi tahu dah, serbuk zinc berlebihan. Jadi kita dah tahu dah peka, uh, uh, faktor dia kemungkinan uh, size. Ditambah kepada 20 CM padu asid eh, hidroklorik 0.2 mol per dm per dm cube per dm padu itu adalah kepekatan. Ha, okay, boleh jadi faktor kepekatan yang akan mempengaruhi so soalan kita ni. Okay, kemudian isi padu gas yang terkumpul pada sela masa yang sama ditunjukkan seperti dalam rajah 6.1. Okay, mana rajah 6.1? Okay, okay dia bagi. Uh, graf bagi soalan. Okey, apa soalan dia? Okey. Soalan minta kamu nyatakan maksud kadar tindak balas. Ha, macam cikgu bagi tahu tadi lah. Okey, perkara-perkara yang kamu kena tahu dalam kadar tindak balas ada maksud dia. Jadi kamu hafal je lah. Nak hafal maksud bukannya susah. Kamu nak hafal Al-Fatihah pun boleh. Ha, jadi maksud senang je. Dua baris saja kamu dah boleh dapat maksud. Jadi okay, cikgu tak mahu pergi lebih lanjut berkenaan dengan maksud. Jadi kamu boleh hafal je lah. Jadi kadar tindak balas ialah apa dia? Perubahan kuantiti bahan tindak balas ataupun hasil tindak balas. Okay. Baik, kita terus kepada soalan seterusnya. Soalan B. Okay. Daripada graf dalam rajah 6.1, graf tadi. ya. Okay. Dia suruh kita tentukan kadar tindak balas pada 120 saat. S tu saat. Ha, jadi cikgu bagi tahu tadi, kamu kena tahu apa maksud, kamu kena tahu cara mengira. Ha, ini dia tanya ni, cara mengira. Okey. Jadi macam mana kita nak buat pengiraan bagi kadar tindak balas pada 120 saat? Okey, tengok balik graf tadi. Okey, graf yang uh, dalam soalan tadi. Okey, 120 saat tu di mana? Okey, tengok pointer ni, Okay, ini masa dia. Graf ni adalah graf isi padu gas yang terbebas melawan masa. Nampak? Okay, jadi sini masa 60 saat, 120 saat, 180 saat, 240 saat. Okay, ada dua cara untuk kita menjawab menjawab soalan dalam bentuk penghitungan. Okay, bergantung kepada jenis soalan. Kalau soalan tu bagi tahu pada masa tertentu dia dah bagi tahu dah masa tersebut 120 saat di sini maka kamu kena buat apa? Kamu kena okey. Soalan minta kamu kadar tindak belah pada masa tertentu maka yang pertama kamu kena lukis tangen pada lengkung yang diberi. Tahu kan lukis tangen? Cikgu kimia kamu pun ajak lukis tangent, cikgu matematik ajak lukis tangent, cikgu admat ajak lukis tangent. Jadi jangan bagi tahu kamu tak reti lukis tangent. Okey, tangent apa maksud tangent? Menyentuh pada titik tertentu. Ha, jadi ini kamu 120 saat, kamu kena lukis ten tangent. Okey, jadi tangent kamu mesti menyentuh titik 120 saat. Nampak? Okey, lepas tu barulah kita hitung kecerunan bagi tangent tersebut jadi kecerunan bagi tangen tersebut mewakili kadar tindak balas dapat okey macam mana kita nak menghitung tangen nak hitung kecerunan okey kita kena lukis eh biasanya cikgu kamu akan minta kamu lukis segi lah. okey buat segi tiga kat situ jadi kamu pun dapat bentuk segi tiga maka dari bentuk segi tiga tu kita boleh hitung kadar dia Okey. Kalau kamu tengok kat sini, okey. Kadar yang cikgu dapat kat sini adalah tengok. 45 tolak 32. Kadar dia adalah isi padu bahagi dengan masa. Jadi dari mana kita nak dapat isi padu? Isi padunya dapat kat sini, atas ni. Okey. Dari sini kamu tengok garis kat sini. Tengok kepada paksi isi padu. Okey. 45 tolak dengan Uh, isi padu pada titik yang bawah sekali ni 32. Jadi 45 tolak 32 kamu dapat 13. Jadi panjang panjang garisan ini ialah 13. Jadi 13 tu mewakili isi padu. Okey, masa dia pula. Okey, masanya kamu daripada titik ini kamu tarik, kamu baca di bawah ni. 162. Okey, ini adalah anggaran saja. Jadi dia bergantung kepada graf yang kamu lukis, tangent yang kamu lukis. Jadi kamu kena pandai-pandai cari tangent dan bentukkan segitiga. Jadi bila kamu bentukkan segitiga, kamu boleh hitunglah dia punya nilai. Okey, sekarang untuk masa dia dari graf yang cikgu lukis, dari tangent yang cikgu lukis, cikgu dapati masa cikgu adalah 162, hujung ni masanya adalah 72. Okey, jadi 162 tolak 72 jadi panjang ini adalah sebanyak 90 dan panjang untuk isi padu ni adalah 13. Ah jadi kadar isi padu bahagi masa maka 13 bahagi 90 maka kita akan dapat kadarnya ialah 0.144. Kamu jangan bimbang kalau jawapan kamu tak dapat 0.144. Okey sebab bila pemeriksa dia akan memeriksa jawapan kamu, skrip jawapan kamu, dia ada uh, orang panggil apa? dia ada had dia. Okey, ada plus minus dia. Jadi mungkin jawapan kamu 0.12. Okey, mungkin jawapan kamu 0.16. Jadi semua tu duduk dalam julat tertentu. Jadi kamu jangan bimbang. Yang penting untuk menghitung kadar tindak balas pada masa tertentu kamu kena lukis tangent. Okey, lukis tangent, lepas tu kecerunan tangent itu adalah kadar bagi masa tersebut. Masa tersebut bukan bukan kadar bagi tempat lain, bukan masa lain. Dapat? Okey, kita terus kepada soalan seterusnya. Okey, sekarang satu lagi bentuk untuk menghitung kadar tindak balas. Dia minta kadar tindak balas purata. Okey, antara 60 saat dan 120 saat. Nampak? Okey, tengok kertas soalan gamu tu. Okey, jadi kamu kena tengok balik jadual yang dia sorry bukan jadual graf yang diberi dalam soalan. Okey, di mana 60 saat? Okey, kamu kena tentukan isi padu pada masa 120 saat dan okey, ni 120 saat sebab dia kata tadi 60 dan 120. Jadi cara nak tentukan isi padu pada 120 saat ialah lukis satu garis sampai kepada lengkung Lengkung yang diberilah soalan Lepas tu nak tentukan isi padu kan Maka isi padu kamu kena baca lah Di paksi isi padu Dapat? Okey lepas tu ha, Baca kat situ berapa isi padu dia Okey yang kedua Tentukan isi padu pada 60 saat pula Macam mana? Cara yang sama juga Lukis garis sehingga menyentuh Lengkung bagi eksperimen tersebut Lepas tu Sambung sampai ke paksi isi padu dan baca isi padu dia berapa kat sini. Dapat? Okey. Ha jadi dia nak apa? Dia nak kadar tindak balas purata. Jadi kadar tindak balas purata antara 60 hingga 120. Jadi formula dia sama. Kadar adalah isi padu bahagi masa. Jadi isi padu kita banyak ni saja dari sini sampai ke sini. Okey, maka kita kena tolak dia. Yang atas ni adalah uh, dari graf cikgu ni, cikgu dapati uh, 38 yang pada masa 60 adalah 22. Jadi 38 tolak 22. Okey, untuk masa pula sebab dia kadar adalah isi padu bahagi masa. Jadi untuk masa dia dah bagi tahu dah antara 60 hingga 120. Berapa masa 60 hingga 120? Ha, kamu tolaklah 120 tolak 60. Jadi kamu akan dapat 60 saat. Ha, jadi kamu perlah 60, 120 tolak 60 dapat 60 saat. Maka tadi 38 tolak 22 kamu akan dapat uh, 16. Bahagi dengan 60 saat kamu akan dapat 0.26 cm per saat. Okey dapat ha, soalan tadi. Okey. Jawapan kamu, kamu jangan bimbang. Yang penting kamu buat mengikut apa yang cikgu kamu ajak. Ikut je yang tu. Nanti kamu akan dapat. Okey, next saya tengok soalan seterusnya. Soalan C. Dia okay. suruh so, kita terangkan. Mengapa kadar tindak balas berkurang dengan masa? Okey. Macam mana kita nak tahu? Cikgu uh, nak tunjuk balik graf tadi. Nah? Okey, graf tadi. Yang dimaksudkan kadar tindak balas berkurang dengan masa, kamu pun tahu. Kadar tindak balas adalah kecerunan. Jadi, kamu tengok. Mula-mula masa semakin bertambah. Masa semakin ke kanan ni maksudnya masa semakin bertambah. Kadar adalah kecurunan graf. Kamu bandingkan kecurunan di sini yang mula-mula dengan kecurunan yang dah nak habis ni, dah nak habis eksperimen. Kalau kecurunan tu curam, cerun dia curam, bermaksud kadar dia tinggi. Kalau kecurunan tu rendah, bermaksud kadar tindak balas dia rendah. Okay, macam kita naik bukit Bukit yang curam ha, Jadi kamu perlukan tenaga yang lebih tinggi ha, Bukit yang rendah Kamu perlukan tenaga yang rendah Sama juga dengan kadar tindak balas okay? Jadi dia tanya Kenapa bila semakin bertambah masa Kadar tindak balas semakin berkurang ha, Kenapa? Jadi Kita tahu eksperimen ini melibatkan bahan tindak balas Jadi bila bahan tindak balas Semakin masa bertambah, bahan tindak balas semakin berkurang. Betul tak? Jadi kalau bahan semakin berkurang, ada lagi tak bahan yang nak bertindak balas? Jadi semakin berkurang kan? Ha sebab itulah kita dapat kadar tindak balas semakin berkurang. Ha jadi untuk dia suruh terangkan mengapa kadar tindak balas semakin berkurang dengan masa, dia bagi kamu satu markah maka kamu bagi dia satu poin. Okey, apa dia? Yaitu kerana amount ataupun kuantiti bahan tindak balas semakin berkurang dengan masa. Dapat? Ha. Okey, kita terus kepada soalan seterusnya. Okey, soalan seterusnya. Tadi ada satu eksperimen. Ni dia buat eksperimen lain. Apa dia kata soalan ni? Satu eksperimen lain dijalankan untuk mengkaji faktor-faktor yang mempengaruhi kadar tindak balas ini. Okey. Tadi cikgu dah terang dah awal-awal ada lima faktor. Kamu pun kena ingat. Bila kamu dapat saja soalan, nampak saja perkataan, kadar tindak balas, apa semua tu, terus ingatlah kepala kamu lima faktor tersebut. Okey. Okey. Keputusan eksperimen itu ditunjukkan dalam rajah 6.2. Okey, rujuk soalan kamu. Di mana lengkung satu mewakili keputusan eksperimen yang menggunakan serbuk zinc tadi, serbuk zinc berlebihan dan 50 cm3 asid hidroklorik cair. Okey. Tengok ha. Okey, tu lengkung satu. Soalan dia ha. Mana soalan dia? Okey, ni soalan dia. Okey, lepas tu dia bagi uh, lengkung. Tadi kita dah buat eksperimen uh, menggunakan ingat tengok tadi soalan uh, 20 cm3 dengan 0.2. Sekarang dia menggunakan 50 cm3. Isi padu bertambah. Dia dapat lengkung satu. Okey, soalannya Cadangkan faktor-faktor yang mempengaruhi kadar tindak balas untuk memperoleh lengkung 2 dan lengkung 3. Dia suruh kamu cadangkan. Okay, kita ada 5 faktor tadi. Dia suruh kamu bandingkan, apa tu, nyatakan faktor yang mempengaruhi lengkung 2 dan lengkung 3. Okay, soalan ni Ya. Apa faktor yang mempengaruhi lengkung dua? Okay. Tengok balik kepada uh, lengkung ni. Okey, lengkung dua ni, kalau graf lengkung ni lebih tinggi, maka kadar tindak balas dia lebih tinggi. Kalau lengkung dia rendah, kadar tindak balas dia rendah. Cikgu kamu, cikgu percaya, cikgu kamu pun memang dah mengajak kan? Okey, kalau hasil akhir gas, tengok sini, untuk lengkung satu dengan lengkung dua, hasil akhir isi padu gas yang terhasil di akhir eksperimen ini sama. Okay, bermaksud, bilangan mol larutan yang kita guna itu adalah sama. Bilangan mol lah larutan adalah sama. Ingat formula bilangan mol apa? Tadi kamu dah belajar, kamu dah tengok soalan garam tadi bilangan mol mv per seribu. Okay, yang mempengaruhi bilangan mol adalah isi padu dan kepekatan. M kepekatan, V isi padu. Okay, jadi kita boleh katakan apa? Untuk lengkung dua ni, okay, untuk lengkung satu tadi uh, kosong uh, point. Nah, okay, tengok Okay, daripada soalan, soalan sebut serbuk zinc berlebihan ditambah kepada ini daripada soalan nak. 20 cm padu asid hidroklorik 0.2 mol per dm padu. Okey, ni dia bagi lengkung. Okey, kemudian ini adalah lengkung satu. Eksperimen diulang. Okey, lengkung satu yang tengah-tengah ha, -tengah, 20 cm padu dengan kepekatan 0.2 mol per dm padu. Okey, lengkung dua pula kita tengok kadar tidak balas lebih tinggi. Okey, ni lengkung satu. ...lengkung dua kadar tindak balas lebih tinggi okey tetapi isi padu gas akhir isi padu gas yang terkumpul adalah sama okey ini menunjukkan kepekatan dan isi padu yang sama sebab isi padu gas yang sama cikgu bagi tahu tadi bilangan mol mesti sama bilangan mol formula dia apa n v per seribu. bermaksud untuk eksperimen 1 dan eksperimen 2 kedua-dua mempunyai M dan V yang sama. Okey, lengkung 1 20 cm padu, lengkung dua, 2 0.2 mol per dm padu. Dia punya ah, sorry, 20 cm padu, isi padu, kepekatan 0.2 mol per dm padu. Bermaksud lengkung 2 juga mempunyai isi padu yang sama, kepekatan yang sama. Sebab apa? Cik ulang lagi sekali, sebab isi padu gas akhir adalah sama. Bermaksud bilangan mol sama. Jadi apa faktor lain yang boleh menyebabkan lengkung dua ini, lengkung dua ni kadar lebih tinggi? Faktor apa? Faktor apa? Ha, mesti kamu tahu kan? Ini lengkung dua. Okay. Iaitu sama ada faktor suhu ataupun faktor mangkin. Sebab semasa kamu jalankan tindak balas, kalau kamu masih menggunakan isi padu yang sama, masih menggunakan kepakatan yang sama kamu panaskan dia. Jadi bila kamu panaskan dia bermaksud larutan tersebut mempunyai tenaga kinetik yang lebih tinggi daripada larutan yang eksperimen pertama. Jadi bila tenaga kinetik tinggi maka lebih banyak zarah-zarah akan bergerak kan? Jadi bila zarah-zarah bergerak dengan lebih cepat, dengan lebih laju, maka lebih banyak zarah-zarah akan berlanggar. Jadi bila lebih banyak zarah-zarah berlanggar, apa berlaku? Ha, kaitkan dengan teori pelanggaran apa yang berlaku bila-bila banyak zarah-zarah berlanggar maka lebih banyak apa tu uh, lebih banyak zarah yang boleh a uh, yang boleh melepasi tenaga pengaktifan okey maka uh, frekuensi pelanggaran berkesan tu bertambah okey jadi sama juga dengan mangkin kita masih menggunakan isipadu dan perkataan yang sama kan Ha, tapi bila kita tambah mangkin, mangkin ni dia akan merendahkan tenaga pengaktifan. Maka zarah-zarah tadi dia boleh bertindak balas dan uh, frekuensi pelanggaran berkesan iaitu yang menghasilkan uh, tindak balas akan lebih meningkat. Okey, maka kita boleh katakan untuk lengkung dua faktor yang mungkin uh, faktor yang mungkin mempengaruhi adalah suhu ataupun mangkin. Okey, Tengok pula lengkung tiga. Ini kita buat analisis dulu. Eh. Tengok pula lengkung tiga. Okay, apa yang lengkung tiga ni bagi? Kita boleh baca dari graf. Eh. Apa yang lengkung tiga ni katakan? Okay, kita tengok. Oh, kadar tindak balas dia rendah. Kan? Okay, kadar tindak balas rendah. Lepas tu, isi padu gas yang terbebas pun lebih kurang. Kita nampak macam separuh daripada eksperimen satu. Eksperimen satu ingat. Eh. Eksperimen satu adalah eksperimen yang asal. Okay? Kita tengok eksperimen tiga, kadar tindak balas dia lebih rendah. Lepas tu isi padu gas yang terhasil akhir sekali pun separuh daripada asal. Ha, maka ini menunjukkan apa? Ha, kita boleh katakan kemungkinan menunjukkan kepekatan untuk eksperimen yang menghasilkan lengkung tiga adalah separuh daripada eksperimen satu. Daripada lengkung satu. Pasal apa kita tak kata isi padu yang separuh? Kita kata kepekatan yang separuh. Nampak ni? Okey, cikgu ulang balik. Eh? Bilangan mol sama. Ini separuh. Bila graf jadi separuh, bermaksud bilangan mol separuh. Bilangan mol formula dia apa? M V per seribu. Jadi nak dapatkan separuh, maka sama ada M ataupun V separuh kan? Tapi dalam kes ni, kita tak mungkin bagi tahu isi padu separuh. Sebab apa? Ingat balik faktor yang mempengaruhi kadar tindak balas. Faktor yang mempengaruhi kadar tindak balas adalah kepekatan. Ada tak dalam kelima-lima tu isi padu? Hmm. Tak ada kan? Okey, maka untuk mendapatkan bilangan mol yang separuh, maka kepekatan mesti separuh. Jadi, bila kepekatan separuh, maka kadar tindak balas pun jadi separuh. Dapat? Okey. Jadi, kita dah ada kemungkinan, uh, uh, jawapan kemungkinan yang mungkin. Apa yang mungkin? Okey, maka kamu pun boleh tulislah untuk lengkung dua tadi. Jawapan yang mungkin, suhu ataupun mangkin. Kamu tulis salah satu, cukuplah. Tak payah tulis dua-dua. Okey, suhu, ataupun mangkin. Untuk lengkung tiga, tadi kita dah buat analisis. Maka faktor yang mempengaruhinya adalah kepekatan. Dapat? Tak susah pun sebenarnya. Yang penting kamu kena tahu apa faktor yang mempengaruhi Kemudian kamu kena tahu baca, kamu kena tahu analisis graf. Baru kamu boleh jawab. Okey, kita tengok soalan seterusnya. Huraikan dengan ringkas bagaimana eksperimen itu dijalankan untuk mendapatkan lengkung yang berlabel 3. Ingat tadi, lengkung yang berlabel 3, kadar dia lebih rendah dan bilangan mol dia adalah separuh jadi kita dah kenal pasti bilangan mol separuh daripada eksperimen satu bermaksud kita kena kurangkan kepekatan tu menjadi separuh. Okey, kamu tengok situ berapa markah dia bagi. Tiga markah kan ni? Eh? Bila dia bagi tiga markah bermaksud kamu kena ada tiga poin. Apa poin dia yang kamu kena ada? Kamu dah tahu dah. Okey, kamu dah tahu dah. Uh, Okey, faktor kepekatan dia adalah separuh daripada satu. Okey, kemudian kamu tahu lengkung 1 tadi serbuk zinc berlebihan, kepekatan 0.2, maka kalau kita katakan kepekatan separuh, maka untuk lengkung 3, kepekatan yang kita gunakan adalah 0.1 mol per dm3. Pandai. Okey. Baik, jadi untuk poin yang pertama, maka markah yang kita yang kita kena tulis, eh, maka uh, poin yang kita kena tulis adalah kita ulang balik eksperimen, kita mesti guna radas yang sama. Tak yang guna radas yang lain. Okey, guna radas yang sama. Sekarang kita guna isi padu yang sama, 20 cm3. Tapi kepekatan kurangkan menjadi 0.1 mol per dm3. Okey, gunakan radas yang sama, bahan Asid klorik juga, tapi kita kurangkan kepekatan dia. Di situ kita dah dapat dua markah. Yang pertama, kita sebut radas yang sama, Okey, kita ulang menggunakan radas yang sama. Yang kedua, menggunakan isi padu 20 cm3 asid hidroklorik dan ni kepekatan ni 0.1 mol per dm3. Okey, dah dua markah. Dan markah yang ketiga, okey, ni isi padu gas yang terbebas kita kena record lah. Barulah kita boleh dapat lengkung yang dikendaki seperti dalam graf tersebut. Hmm, boleh. Next, kita pergi kepada soalan yang seterusnya. Okey, baca soalan ya. Beri satu sebab mengapa isi padu akhir yang terhasil dalam lengkung 3 adalah separuh daripada isi padu gas dalam lengkung 1. Okey, jadi apa yang ada dalam soalan Okey. Kamu highlightkanlah uh, poin yang ada dalam soalan. Dia tanya mengapa isi padu akhir... Yang terakhir dalam lengkung tiga. Isipadu akhir dalam lengkung tiga separuh daripada lengkung satu. Okey. Okey, bagi satu sebab. Jadi kamu pun kena buat analisis sikit Okey. Apa yang kita boleh buat analisis ialah isipadu gas yang terbebas bergantung kepada bilangan mol bahan. Okey, untuk lengkung satu. Okey, lengkung satu. Bilangan mol adalah 0.2 MV per seribu. Ha? ingat formula MV per seribu. 0.2 20 per dengan 1000 kita dapat bilangan mol 0.004. Untuk lengkung 3, okey bilangan mol separuh kan, eh, kepekatan separuh kan? Okey kita dah tengok tadi kepekatan separuh. Ha, jadi kalau lengkung 1 0.2, lengkung 3 0.1. Jadi kita pun hitung. Jadi 0.1 M V dia 20 per dengan 1000 maka kita akan dapat berapa? kita dapat 0.02 mol. Untuk lengkung satu, 0.04 mol. Jadi apa yang kita boleh katakan? Kita boleh katakan kepekatan untuk lengkung tiga adalah separuh daripada lengkung satu. Jadi sebab dia, kenapa lengkung tiga tu bentuknya adalah separuh? Maka kerana, okay, kepekatan jawapan dia adalah kerana kepekatan asid hidroklorid dalam lengkung tiga adalah separuh daripada lengkung satu. Cikgu, saya nak jawab. tak tadi menjawab jawab macam itulah. Saya nak jawab kepekatan asid hidrochlorid adalah 0.1. Boleh tak? Boleh. Adakah 0.1 itu separuh daripada 0.2? Separuh kan? Ha jadi mana-mana jawapan kamu boleh jawab. Sama ada 0.1 ataupun kamu bagi tahu kepekatan adalah separuh daripada lengkung eh, kepekatan lengkung 1. Boleh. Okey, kita ke soalan yang terakhir iaitu ha, tadi kan cikgu bagi tahu awal, awal tadi kan okey kamu kena tahu beberapa perkara ha inilah salah satu dia iaitu soalan tanya dengan menggunakan teori pelanggaran terangkan perbezaan kadar tindak balas antara eksperimen satu dan eksperimen dua okey tengok balik graf yang dia bagi okey eksperimen satu okey eksperimen dua dia suruh bandingkan antara lengkung satu dan lengkung dua. Okey. Lengkung dua, kita dapati kadar tindak balas lebih tinggi. Tadi kita dah tulis di awal-awal tadi. Faktor yang mungkin adalah mangkin ataupun suhu kan. Katalah cikgu pilih mangkin. Okey. Cikgu pilih mangkin. Okey. Itu lengkung dua. Okey. Mangkin. Jadi apa yang mangkin ni buat? Mangkin ni buat apa? Merendahkan tenaga pengaktifan. Kamu rujuk balik dalam buku ada. Okay. Merendahkan tenaga pengaktifan. Jadi kalau tenaga pengaktifan rendah, apa kesannya? Maka frekuensi pelanggaran antara ion hidrogen H positif dan atom zinc semakin bertambah. Kan? Okay. Katalah tak mahu pilih faktor mangkin. Kan kita ada dua faktor tadi, Ingat untuk eksperimen uh, untuk bandi, uh, faktor yang mempengaruhi eksperimen dua faktor mangkin ataupun faktor suhu kan? Kalau kamu kata disebabkan faktor suhu, kamu kena terangkan dari segi apa? Kalau faktor suhu suhu bertambah, jadi bila suhu bertambah, kamu kena kaitkan dengan tenaga pengaktifan. Eh sorry, tenaga kinetik. Jadi bila tenaga kinetik tinggi bila bila suhu panas, zarah tu dipanaskan, dia akan bergerak dengan laju menyebabkan tenaga kinetik zarah bertambah. Jadi bila tenaga kinetik zarah bertambah, maka pelanggaran antara zarah bertambah. kamu kena sebut antara zarah tu zarah siapa? Ha, dalam kes ni kita guna asid hidroklorik, maka zarah yang terlibat adalah ion hidrogen. Dengan serbuk zinc, serbuk zinc dalam bentuk atom. Ha, jadi kita kena sebut antara ion H positif dengan atom zinc. Boleh faham? Kaitkan dengan frekuensi perlanggaran berkesan. Okey. Dapat? Ha, okey, jadi kat mana kita nak macam mana kita nak tulis jawapan dia? Ya? Okey. Yang pertama, kita katakan bandingkan dua lengkung tu dulu. Okey, kita katakan kadar tindak balas lengkung dua lebih tinggi daripada lengkung satu. Itu daripada graf ah, ha? graf yang diberi dalam soalan tu. Okey. Kemudian cikgu nak ambil faktor mangkin. Ha, maka cikgu katakan kehadiran mangkin dalam lengkung dua telah merendahkan tenaga pengaktifan. Ha, dapat dah dua markah. Soalan ni berapa markah ni? Tiga markah bermaksud kena ada tiga poin. Dan apa yang mangkin ni telah buat? Okey, maka frekuensi Ah tadi kita katakan dia merendahkan tenaga potensifan maka frekuensi pelanggaran berkesan antara ion H positif dan atom zinc semakin bertambah. Ha itu yang menyebabkan kadar tindak balas untuk lengkung dua lebih tinggi. Dapat tak? Dapat eh? Nah, tu soalan berkaitan dengan kadar tindak balas. Baik, seterusnya kita ke soalan bahagian B. Okey, bahagian B ada dua soalan. Okey, di mana kamu dikendaki menjawab berapa soalan? Satu soalan saja. Okey, satu soalan ni membawa kamu 20 markah. Baik, untuk bahagian B ni, cikgu pilih uh, satu soalan iaitu bab termokimia. Banyakkan kamu ada yang tak mau jawab soalan temu kimia. Tapi sebenarnya temu kimia tak susah pun. Okey. Kita tengok soalan. Okey. Okey. Persamaan temu kimia. Okey. Sebelum tu cikgu nak remind sikit. Nak peringat sikit kat kamu. Apa yang kamu kena tahu dalam bab temu kimia. Temu kimia bab tingkatan lima kan. Okey. Senang saja kamu tahu satu eh uh, haba tersebut kamu boleh apply untuk uh, menjawab soalan-soalan untuk jenis haba yang lain. Okey, jadi dalam termokimia kamu akan belajar haba tindak balas. Kamu kena tahu uh, tindak balas tu bersifat eksotermik ke endotermik ke. Okey. Kemudian haba tindak balas yang kita belajar tu ada empat. kan? Okey, apa yang pertama? Haba pemendakan. Ingat, tengok saya soalan dia sebut temu kimikal lah, temu kimistri lah, temu kimia. Terus ingat empat faktor. Okey, empat haba, bukan empat faktor. Empat haba yang kamu belajar. Okey, iaitu haba pemendakan, haba penyesaran, haba penyusulan dan haba pembakaran. Okey, boleh. Dan keempat-empat ini apa yang kamu kena tahu? Benda yang sama saja kamu kena tahu bagi keempat-empat ni. Yang pertama sekali kamu kena tahu maksud dia. Soalan biasanya akan tanya, berikan maksud bagi haba pemendakan katakan. Berikan maksud bagi haba penyesaran. Jadi cikgu dah habaq dah masa kita tengok soalan struktur tadi. Benda yang berkaitan dengan maksud kamu kena buat apa? Kamu kena hafal. Hafal jelah maksud. Kan susah pun nak hafal. Dua baris je nak hafal. Okey, apa maksud dia? Untuk haba pemendakan, penyesaran, penyesuaian dan pembakaran. Okey, lepas tu kamu kena tahu apa? Kamu kena tahu menghitung haba. Haba ini. Okey, kamu kena hitung haba pemendakan, kamu kena hitung haba penyesaran, hitung haba penyesuaian, hitung haba pembakaran. Senang je nak memang hitung sebab kita tengok soalan. Okey. Kemudian Biasanya soalan dia suruh aku bandingkan. Okay, dia bagi faktor-faktor bagi setiap haba, dia minta kamu bandingkan. Jadi kamu bandingkanlah. Okay, apa faktor yang mempengaruhi dia? Okay, kita tengok soalan. Ya? Okay, terus kepada soalan, senang cikgu nak uh, bercerita kepada kamu. Okay, Raja 8, tu Raja 8. Okay, menunjukkan persamaan termokimia bagi pembentukan agentum klorida. Kita dah belajar lambat garam. Argentum klorida adalah sejenis garam. Larut ke tak larut? Ha, betul. Tak larut. Jadi, tak larut, bentuk dia mendakan. Maka kamu boleh boleh buat satu ramalan kat sini, oh ini adalah haba pemendakan. Okey, melibatkan tindak balas pemendakan. Okey, dia dah bagi apa? Uh, ini adalah persamaan termokimia. Okey. Apa persamaan yang dia bagi? Kita tengok kat situ. Ag positif tambah Cl negatif menghasilkan AgCl. KAg okay, Ag positif ni aqueous, Cl negatif ni juga dalam bentuk aqueous. AgCl dalam bentuk P. P itu adalah pepejal. Jadi mendakkanlah ni. AgCl ni adalah mendakkan yang terhasil. Okey. Dan ini delta H adalah haba yang terbebas bagi satu mol mendakkan yang terbentuk. Tarifan kan? Maksud kan? Lepas tu kamu tengok kat sini. Tanda negatif. Terus ingatlah kepala kamu dah belajar dah. Dah, dah belajar dan dah buat soalan. Bila ada tanda negatif bermaksud haba dibebas. Okay, kita tak mau kita buang lah kan. Bebas. Jadi negatif lah. Okay? Bila negatif menunjukkan tindak balas ini adalah tindak balas eksotermik. Jadi untuk tindak balas eksotermik, kita boleh ada beberapa pemerhatian. Okey? apa pemerhatian kita boleh jangka untuk tindak balas eh uh, eksotermik yang membebaskan haba. Ingat bila haba dibebas, bekas kita mesti rasa panas. Ha nah, lepas tu, macam mana kita nak kita juga boleh ukur apa? Kita tak boleh ukur haba nah. Haba kita boleh kira, tapi kita boleh ukur apa? Ya, suhu. Ukur suhu guna apa? Hmm, termometer. Jadi ambil termometer bubuh. Tengok kalau haba dibebas, confirm termo bacaan termometer tu suhu dia akan meningkat. Jadi dua pemerhatian kita boleh bagi untuk eksotermik. Satu bekas menjadi panas. Yang kedua bacaan termometer meningkat. Kamu tak boleh kata bacaan suhu meningkat. Suhu boleh tengok tak? Suhu kita tak tengok. Kita tengok apa? Kita tengok bacaan termometer. Betul. Okey, tengok apa soalan dia. Ha nah, ni baru sebahagian. Okey, soalan dia, okey, eh dia suruh buat apa? Lukis gambar rajah aras tenaga. Bagi tindak balas dalam rajah 8. Rajah 8 tu tindak balas tersebut dia suruh lukis gambar rajah, terangkan perbezaan kandungan tenaga dalam bahan tindak balas berbanding hasil tindak balas. Cikgu duk pesan dah, baca soalan kena buat apa? Highlight, gariskan. gariskanlah. Soalan tu kendak soalan. Dia suruh lukis gambar rajah aras tenaga. Pastu dia suruh buat apa? Terangkan perbezaan kandungan tenaga. Berapa markah yang dia bagi? Tengok markah pula. Nak jawab soalan, kena berpandukan kepada markah. Okey, dia bagi apa markah? Hmm, empat markah. Ada dua benda dia, dia tanya kat sini. Dia suruh kamu buat lukis gambar raja dengan terangkan perbezaan kandungan. Jadi kalau empat markah, bahagi dua lah. Lukis gambar raja, empat, dua markah. Terangkan perbezaan kandungan tenaga dalam bahan tindak balas berbanding hasil tindak balas, dua lagi markah. Okey, jom kita tengok dua markah tu nak dapat macam mana? Dua markah untuk terangkan perbezaan tu nak dapat macam mana? Nak lukis pun kena ada cara dia. Okey, tadi ingat kita dah gariskan lukis gambar raja aras tenaga. Dua markah. Okey, kat mana markah dia? Markah yang pertama bila kamu nak melukis gambar raja untuk aras tenaga, pertama lukis paksi menegak. Paksi menegak tu mesti ada label. Apa label dia? Tenaga. Okay, label dia adalah tenaga. Dan lukis dua paksi mendatar yang menunjukkan aras yang betul. Lah. Ada satu aras tinggi, ada satu aras rendah. Markah. Marka yang kedua pula, kamu kena labelkan aras tersebut. Satu label untuk bahan tindak balas. Satu lagi label untuk hasil tindak balas. Dan kamu labelkan nilai haba tindak balas. Delta H. Delta H diberi dalam soalan kan? Ha. Okay. Labelkan nilai delta H. Okay. jom kita tengok ha ini persamaan yang diberi tadi okey mana dia uh, bahan tindak balas bahan tindak balas sebelum sebelum anak panah ni sebelum tindak panah kita panggil dia apa bahan tindak balas selepas anak panah kita panggil dia apa hasil tindak balas jadi sebelum tindak balas kita ada bahan kita apa AG positif dan CL negatif. Hasil tindak balas kita ada apa? AG CL semua diberi langsung soalan. Jadi senang-senang je kamu boleh dapat markah. Pastu dia bagi pula apa? Delta H. Tadi cikgu dah terang. Tanda negatif menunjukkan tindak balas adalah eksotermik. Jadi kalau eksotermik, maka aras yang kamu nak lukis lagi, aras yang kamu nak lukis aras bagi bahan lebih tinggi daripada hasil, aras bagi hasil. Sebab apa? Cikgu dah habis tadi. Untuk eksotermik, dia bebas haba. Bermaksud, hasil dia nanti, oleh kerana haba dah dibebas, hasil mempunyai haba yang rendah. Bahan mempunyai haba yang tinggi. Nah, jadi, kita tengoklah contoh jawapan kita. Contoh jawapan yang cikgu bagi ya untuk mendapat dua markah. Okey, tengok Lukis paksi menegak, labelkan dengan tenaga. Lepas tu lukis dua aras. Aras kita kena lukis aras yang betul lah. Macam mana kita nak tahu aras tu betul? Ni, kan kamu dah buat analisis tadi? Kamu tengok ada tanda negatif menunjukkan exotermik. Kalau exotermik, maka hasil kita aras dia lebih rendah. Kalau endotermik, tanda positif kat sini. Endotermik, tanda positif bermaksud tindak balas tersebut menyerap haba. Positif, ambil, tambah, tambah haba. Jadi bila tambah haba, hasil dia nanti mempunyai haba yang lebih tinggi. Maka aras ni akan berubah Ini bahan, ini hasil. Ha, jadi kalau endotermik, bahan akan duduk, aras dia duduk di bawah, hasil akan duduk aras di atas. Ha, sebab tu tanda kat sini, tanda ni penting. Kamu dapat soalan, kamu jangan takut nak conteng atas soalan kamu. Conting di soalan. Jangan conting di ruang jawapan. Conting di soalan. Garis, buat info-info yang penting yang cik, cikgu duk ajak selalu tu. Dapat soalan, tulis. Boleh? Okey. Next. Labelkan bahan. Ini aras untuk bahan. Jadi kita dah kenal pasti bahan tindak balas. AG positif equals tambah dengan CL negatif equals. Lepas tu untuk hasil. AG CL. Lepas tu untuk delta H, anak panah turun, anak panah mesti menunjuk ke arah hasil. Ni bahan anak panah tunjuk ke hasil. Maka di sini pun anak panah tunjuk ke hasil. Dapat? Nah, tu berapa markah kat situ? Dua markah untuk lukis gambar rajah aras tenaga. Lagi satu dalam soalan yang sama dia suruh buat apa? Terangkan perbezaan kandungan tenaga. Tengok Tengok balik gambar rajah yang kamu dah lukis tadi. Okey, ni gambar rajah yang kamu lukis kan? Ya? Okey. Dia suruh terangkan perbezaan kandungan tenaga. Okey. Tu tenaga bagi bahan. Ini aras tenaga bagi hasil. Dia suruh terangkan perbezaan kandungan. jadi kita nak kata apa? Tenaga bahan lebih tinggi daripada tenaga bagi hasil. Jadi jawapan kita kita nak bagi apa? Yang pertama, kita sebut tenaga bahan tindak balas adalah lebih tinggi daripada tenaga bagi hasil tindak balas. Dapat satu markah. Lepas itu terangkanlah sebab soalan dia adalah terangkan perbezaan. Maka yang pertama, poin yang pertama kamu bagi tahu dulu perbezaan dia. Poin yang kedua, bagi tahu kenapa adanya perbezaan tersebut. Dapat? Ha, jadi kenapa ada perbezaan kerana haba dibebas semasa tindak balas. Jadi haba yang ada dekat hasil tadi telah pun terbebas. Eh, sorry, haba yang ada dekat bahan tadi telah pun terbebas. Ah ha, maka hasil kita dah kurang haba. Dapat ni. Ataupun paling-paling koman kamu dah tahu dah tanda negatif tu menunjukkan eksotermik. Kamu bagi lah kerana tindak balas tersebut adalah tindak balas eksotermik. Dapatlah satu lagi markah. Boleh. Ha, maka cukuplah kamu dapat empat markah soalan A. Boleh. Baru empat markah. Ada lagi? Enam belas markah lagi. Soalan ni dua puluh markah. Okey, tengok soalan B. Okey, soalan B dia kata apa? Apabila alkohol dibakar. Ha, tadi dia sebut, dia sebut berkenaan dengan haba pemendakan. Sekarang dia sebut apabila alkohol dibakar. Bermaksud haba apa yang terlibat? Haba pembakaran. Pandai. Okey, jadi haba pembakaran dapat dikira dengan mengukur perubahan suhu. Okey, hitungkan haba pembakaran bagi propanol. Propan satu ol sekiranya 3.12 gram alkohol dibakar dalam oksigen berlebihan. Okey, untuk memanaskan 500 cm3 air sehingga suhunya berubah sebanyak 50 cm 50 darjah Celsius. Ha, lepas tu dia suruh buat apa? Tuliskan persamaan kimia bagi pembakaran propan 1-ol tersebut. Jadi apa point yang ada kat sini? Yang pertama dia suruh kamu hitungkan haba pembakaran. Yang kedua, dia suruh tuliskan persamaan kimia. Okey, berapa markah dia bagi? Tengok kat sini. Berapa markah? 6. Tulis persamaan kimia. Persamaan kimia Biasanya dua markah. Jadi kalau persamaan dah ambil dua markah, bermaksud hitung haba pembakaran kamu akan jadi berapa markah? Empat markah. Ha, tu taktik tu kita kena tahu lah. Tengok markah yang diberi dalam soalan, susun siap-siap dah. Soalan ni berapa markah? Soalan uh, kehendak soalan ni berapa markah? Jadi senang kamu nak buat uh, pembahagian uh, jawapan kamu. Okay? Jadi apa info yang kita boleh dapat dari soalan? Info yang terdapat di soalan. Okay, yang pertama, dia bagi kat situ apa? Propan 1 ol sekiranya 3.1 gram. Jadi, 3.1 gram tu adalah jisim bagi propan 1 ol. Propanol, alkohol. Okay. Kemudian apa lagi dia bagi? Memanaskan air sebanyak 500 cm padu. Isi padu dia. Ha, dalam kes haba pembakaran, isi padu kita uh, guna nanti dalam bentuk jisim. Di mana kita uh, mengandaikan apa tu kita mengandaikan ketumpatan air tu okey adalah 1 gram per cm padu. Jadi kalau isi padunya 500 cm padu, maka jisim bagi air itu adalah 500 gram. Jadi apa lagi yang kita ada? Perubahan suhu. 50 darjah Celsius. Jadi perubahan suhu ni adalah teta lah. Teta. Okey. Ha, tu soalan. Ingat. Persamaan dua markah. Pengiraan empat markah. Jadi apa yang kita kena ada dalam pengiraan? Okey. Nak menghitung haba pembakaran. Empat markah nak. Okey. Empat markah. Okey. Markah yang pertama ada di mana? Kita hitung haba yang dibebas. Ingatlah formula. Kamu dah belajar kan? Okey, awal-awal tahun dulu kamu dah belajar haba di bebas ialah sama dengan m c theta. M tu siapa? M tu apa? M tu adalah jisim. Jisim siapa? Jisim air. Tadi tak ada pun jisim, ada isi padu je. Iyalah, cikgu dah bagi tahu kan? Kita menganggap ketumpatan air adalah 1 gram per cm3. Jadi, kalau 500 cm3 bermaksud 500 gram. C, C adalah pemalar, 4.2 theta. Theta dia bagi tadi perubahan suhu sebanyak berapa? 50. Ha, okay. Poin yang kedua, hitung jisim mola uh, jisim molekul jisim molar jisim relatif bagi propanol. Kenapa kena nak hitung jisim JMR bagi propanol? Sebab kita nak hitung bilangan mol. Bilangan mol, formula dia ada apa? Jisim bahagi jisim JMR. Ha, jisim dia bagi untuk propanol. tadi ada 3.12 JMR JMR tu kita hitung ni hitung JMR empat dan poin yang keempat adalah haba pembakaran delta H okey jom kita tengok jawapan kita yang pertama nak dapat markah satu markah ni haba dibebas okey dalam soalan kamu tak payahlah tulis yang ni yang ni cikgu nak bagi tahu kat kamu apa dia yang perlu ada jadi kamu kena bagi tahu dalam jawapan kertas jawapan kamu menghitung haba pembakaran okey kamu bagi tahu haba dibebas sama dengan mc theta. ganti masuk m tu 500 c tu 4.2 teta tu adalah 50 semua ni kita boleh dapat daripada soalan info yang cikgu bulat-bulatkan tadi jadi sama dengan 105000 jul Satu markah kan okey yang kedua okey kita hitung gmr propanol Okey. Propano formula dia C3H7OH. Jadi C ada 3. 3 kali 12. C ada 3. 3 kali 12. 12 ni adalah apa? 12 ni adalah GC molar bagi karbon. Tambah dengan H7. 7 kali 1. Hidrogen GC molar 1. Tambah dengan uh, oksigen 16. Tambah dengan hidrogen ni 1 Okey, maka kita dapat JMR untuk propano adalah 60. Okey, maka kita pun boleh hitung bilangan mol dengan formula GC bahagi JMR 3.12 bahagi 60. Okey, maka kita dapat 0.052 mol. Okay, macam mana kita nak menghitung haba pembakaran? Haba pembakaran adalah haba bagi satu mol. Haba yang kita hitung kat sini, kita hitung haba dibebas ni adalah bagi 0.52 mol ha, Maka haba pembakaran okay, Haba bagi 1 mol Jadi kalau kita hanya ada 0.052 mol Maka kita ambil Haba pembakaran tadi Haba yang dibebas tadi Bahagi dengan 0.052 mol Maka kita dapat 2.019230 Joule Per mol Ni Joule Per mol Nampak? Ha, Joule per mol Nah, ini kita boleh ringkaskan dia menjadi 2019 kJ per mol. Itulah delta H. Okey, empat markah dah settle. Soalan B berapa markah? Enam. Markah lagi, markah yang dua lagi kat mana? Ni. Tuliskan persamaan kimia. Persamaan kimia kita mesti seimbang. Okey. Jadi, nak dapat dua markah, yang pertama mesti ada formula kimia bagi bahan dan hasil yang betul. Yang kedua, imbangkan persamaan tersebut. Okey, maka kita tulislah jawapan kita. Uh, formula kimia bagi bahan, bahan kita adalah propanol, C3H7OH tambah dengan oksigen. Okey, hasil kita, CO2 tambah dengan H2O. Okey. Okey. Jadi formula kimia bahan dengan hasil yang betul. Dah sahabat. Kamu tulis macam tu je dapat dah markah. Satu markah. Okey. Lepas tu kamu imbangkan. Cikgu tak mahu lah ajak macam mana nak imbangkan kat sini. Okey. Imbang ni dia ada di bab tiga tingkat tempat formula dan persamaan kimia. Siapa yang tak tak apa tu tak fasih lagi pergi balik buka buku tengok bab tiga belajar buat imbang. Banyak soalan boleh kata dia akan tanyalah dalam setiap soalan tu mesti dia akan tanya untuk menulis persamaan kimia. Menulis persamaan kimia ingat persamaan kimia kamu mesti seimbang. Balik baca balik. Okey. Ataupun kamu tak mahu tulis macam ni kamu boleh uh, apa? Kamu boleh uh, kecilkan dia. Okey dengan dua. Kalau kamu tapi kamu tak boleh gandakan. Contohnya tadi di sini kamu buat 2C3H7H H untuk imbangkan kan. Cikgu saya tak mahu lah 2. Saya nak 4. Banyak sikit. Ha, sorry. Tak boleh. Okey. 2, 9, 6, 8 dah imbang. Kamu nak buang 4, 18 tak boleh. Tapi kamu boleh bahagi 2. Okey. Bahagi 2. Bila kamu bahagi 2 dapat 1. Ni 9 per 2. 6 bahagi 2 dapat 3. 8 bahagi 2 dapat 4. Macam ni boleh. Gandaan tak boleh. Okey, maka dua markah, tadi empat markah. Soalan B ni membawa memberi kamu berapa markah? Enam markah. Boleh. Okey. Okey, seterusnya kita tengok soalan C. Raja 8.2 menunjukkan tiga set eksperimen yang dijalankan ke atas 50 cm padu kuprum 2 sulfat 0.1 mol per dm 3 Serbuk serbuk logam berikut semuanya dimasukkan secara berlebihan. Okey. Soalan A tadi haba penyesar pemendakan. Soalan B haba pembakaran. Soalan ni kamu tengok ada logam, ada garam. Maka dia melibatkan haba penyesaran. Okey, haba penyesaran. Ada garam, larutan garam kita kuperan 2 sulfat dan ada serbuk-serbuk logam. Okey, maka ni kamu boleh predik Yo, oh, ni adalah haba penyesaran. Okey. Mana dia rajah 8.2? Okey, ni rajah 8.2. Okey, ni rajah 8.2. Jadi so, eh, kita kena buat analisis. Buat analisis diagram 8.2 ni dulu baru kamu boleh jawab soalan seterusnya. Okay, tengok apa lagi soalan tu nak. Okey, soalan ni kata hitungkan nilai T1 sekiranya haba penyesaran. Tengok dalam soalan pun dah sebut haba penyesaran. Set satu ialah negatif 250 kJ per mol. Negatif. Apa tadi? Negatif tu menunjukkan apa? Tindak balas adalah? Okey, pandai. eksotermik. Okay, tindak balas adalah eksotermik. Jadi pemerhatian kita, bekas kita jadi panas ataupun bacaan termometer meningkat. Ini kamu nak guna di kertas tiga nanti. Okey, bila kamu jawab kata 3, dia minta perhatian, kamu kena bagi yang itulah. Okey. Okey, hitung nilai T1 sekiranya haba penyesaran, ialah set 1 ialah negatif 250 kg per mol. Okey, lepas tu soalan, banding dan terangkan perbezaan suhu tertinggi dicapai bagi set 1 dan set 2. Bandingkan set 1 dan set 2. Bandingkan apa? Suhu tertinggi. Kemudian set 1 dan set 3, bandingkan suhu tertinggi. Okey, soalan seterusnya, nyatakan perubahan warna larutan bagi setiap eksperimen jika ada. Okey. Jadi ada tiga bahagian sebenarnya kat sini. Yang pertama dia suruh hitung nilai T1. Yang kedua dia suruh banding dan terangkan. Yang ketiga dia suruh nyatakan perubahan warna larutan. Okey, berapa markah soalan ni? 10 markah. Sepuluh markah kita kena pandai-pandai bahagi. Soalan, ada tiga kendak kan soalan ni? Hitung nilai T satu, banding dan terangkan. Nama pun banding, terangkan. Mestilah markah banyak kat dia. Lepas tu, perubahan warna larutan. Nyatakan perubahan warna larutan. Okey, kita tengok. Okey, hitung nilai T satu. Nak hitung nilai T satu, dia akan bagi markah kepada uh, cara kerja kamu. Jadi, lebih kurang empat markah. Cikgu saya buat-buat saya dapat saya tengok cara saya ni macam panjang lah cikgu. Tak apa. Buatlah panjang tapi dia akan bagi kamu pak markah. Cikgu saya buat-buat ni saya tengok pendek aja. Ha pendek tu kamu kena hati-hati. Mungkin kamu akan hilang markah. Biar panjang tak apa. Okey, kemudian banding dan terangkan perbezaan suhu. Mula bandingkan set 1 set 2. Bandingkan dulu, lepas tu terangkan kenapa dapat macam tu. Set 1 dan set 3, bandingkan, lepas tu terangkan. Jadi banding terang dua markah. Banding terang dua markah. Jadi pak markah untuk hitung, pak markah untuk banding dan terang untuk dua set tu dah lapan dah. Kemudian perubahan warna larutan. Okey, dua markah. Ha, kalau kamu letak dua markah, mesti kamu kena cari dua poin. Okey, mari kita cari tengok. Macam mana kita nak hitungkan nilai T1? Okey, nak menghitung nilai T1, tadi kita dah bahagi kita kita buat sendirilah yang tu soalan memang tak bahagi kita kena pandai-pandai okey agihkan markah okey yang pertama hitung bilangan mol satu markah hitung haba yang terbebas satu markah hitung perubahan suhu satu markah pastu dapatlah nilai T1 bilangan mol apa formula untuk bilangan mol kita dah belajar formula untuk bilangan mol banyak jisim bahagi jisim jisim bahagi jisim molar isi padu bahagi isi padu molar uh, bilangan zarah bahagi bilangan uh, bilangan zarah bahagi nombor avogadro apa lagi bilangan mol mv per seribu banyak kan kamu boleh dapat nilai bagi bilangan mol okey maka kita hitunglah nilai t1 okey satu bilangan mol okey bilangan mol formula dia mv per seribu Kenapa kita guna MV per seribu? Okay, ini rujuk balik uh, soalan kita tadi. Okay, tengok V. Dalam soalan tu dia bagi nilai bagi V. Dalam soalan dia bagi nilai bagi M. Ada tak dia bagi jisim? Tak ada. Bila tak bagi jisim, janganlah kamu pandai-pandai pibuh bilangan mol sama dengan jisim bahagi jisim mola. Tu cari pasal eh, nama dia. Tengok soalan. Soalan bagi M, soalan bagi V, automatik ingat dalam kepala bilangan mol mesti MV per seribu. Okay? Jadi kamu dapat M dia berapa? M dia adalah 0.1. V dia berapa? V dia adalah 50. Ha, gantilah masuk. 0.1 V 50 bahagi dengan 1000. Maka kamu dah dapat jawapan dia bilangan mol 0.005 mol. Okay. Lepas tu nak hitung haba yang terbebas. Soalan bagi info. Dalam info soalan dia bagi delta H. Delta H negatif 250 kJ per mol. Maksudnya dalam satu mol ada sebanyak sebanyak dalam satu mol ada sebanyak 250 kilojoul haba. Pak. Okey. K tu maksud kilo. Kilo tu maksudnya kena darab dengan seribu. Okey? Nah, jadi kita boleh katakan apa? Daripada info delta H sama dengan negatif 250 kJ per mol bermaksud 1 mol okey adalah 250000 joule. Apa dia? Itu bagi bagi 1 mol. Jadi kalau nak hitung haba yang terbebas, Maka bilangan mol yang kita kira tadi di poin 1 darab dengan nilai delta H. Okey, maka kita akan dapat haba yang terbebas. Bilangan mol yang kita hitung tadi 0.005 mol. Okey. Pastu delta H 250 darab dengan 1000 untuk kilo tu, maka kita dapat 1250 joule. Ingat ya, untuk haba yang terbebas biasanya unit dia adalah Joule. Tapi kalau haba haba uh, tindak balas sama ada pembakaran ke penyesaran ke penisulan haba tindak balas unit dia adalah kilojoule. Okey, untuk haba terbebas ni unit dia biasanya kita guna joule saja sebab dia sikit je. Tapi kalau haba tindak balas unit dia kilojoule sebab dia besar. Jadi kita ringkaskan dia. Okey, soalan tiga. Perubahan suhu. Apa formula untuk perubahan suhu? MC theta. Okey, tengok macam mana nak dapat ni. Jadi haba yang terbebas okey MC theta untuk haba yang terbebas MC theta formula dia sama dengan ni yang kita cari 1250 dapat okey jadi maka kita dapatlah nilai theta perubahan suhu adalah theta ni theta okey jadi 1250 bahagi m m di sini adalah jisim okey tapi cikgu, mana ada jisim lah ni cikgu? Memanglah tak ada. Tapi dia bagi nilai apa? Isi padu. Isi padu berapa? 50. Macam mana kita dapat isipadu tu jadi jisim cikgu? Cikgu dah terang tadi. Okey, ketumpatan. Larutan kita anggap sama dengan ketumpatan air. Iaitu 1 gram per cm3. Jadi kalau kita ada 50 cm3 bermaksud jisim kita adalah 50 gram. Ha, maka M kita adalah 50. C adalah pemalar. 4.2. Okey. Maka kita ambil calculator. Tekan-tekan lah. kamu dapat 5.95. Cikgu boleh tak saya nak bundarkan? Boleh? Bundarkanlah jadi 6 darjah Celsius. Okey. Bundar jadi 6 darjah Celsius. Maka dapat dah lah dia punya... Perubahan suhu. Teta. Jadi... Yang keempat... Pertama tadi, kamu dah hitung bilangan mol satu markah. Kamu hitung haba yang terbebas satu markah. Perubahan suhu satu markah. Nilai T1 satu markah. Okay. Macam mana nak dapat nilai T1? Okay. Nilai T1 sama dengan suhu awal. T itu adalah suhu awal, temperature. Suhu awal. Suhu awal. Ini suhu awal. Okay. Tambah dengan nilai perubahan suhu yang kita kira tadi. Jadi, suhu awal kita adalah berapa? 28 tambah dengan teta yang kita kira tu adalah 6. Maka, nilai T1, T1 adalah nilai suhu tertinggi iaitu 34 darjah Celsius. Dapat? Okey. Maka, dah dapat 4 markah daripada 10. Okey. Lagi, banding dan terangkan perbezaan Suhu tertinggi dicapai bagi set 1 dan set 2. Mana set 1, mana set 2? Okey, tadi ada 4 empat, empat poin tadi kan? Okey, poin yang kelima kita bandingkan T1 dan T2, satu markah. Lepas tu kita terangkan. Satu markah. Okey? Ha, jadi rujuklah balik kepada soalan yang kita set 1 dan set 2 tadi. Set 1, set 2. Okey, set 1, set 2. Okey, apa info yang ada? Okey. Info T1 Tadi kita T1 adalah 34 kan? Selepas kita buat pengiraan T1 adalah 34 okay. Theta Bagi T1 ni kita hitung tadi ni Sama dengan 6 okay. Yang kita hitung tadi Theta dia sama dengan 6 Itu info yang kita ada Lagi apa lagi info yang kita ada? Okey Ni Kepekatan Set 1 dengan kepekatan set 2. Okey jadi kita boleh dah nak buat jawapan. Okey, kita boleh katakan bahawa T2 adalah lebih tinggi daripada T1. Macam mana kita tahu T2 lebih tinggi daripada T1? Okey. Ha. Okey, nilai perubahan suhu iaitu theta bagi set 2 adalah 2 kali ganda berbanding dengan set 1. Okey sama ada kamu jawab nilai T2 adalah lebih tinggi daripada berbanding T1 ataupun kamu boleh jawab nilai perubahan suhu theta bagi set 2 adalah dua kali ganda berbanding set 1 perubahan suhu nah theta okey sebab dia suruh terangkan perbezaan suhu banding dan terangkan okey kenapa kenapa nilai T2 lebih tinggi daripada T1 okey kita tengok info yang diberi ni okey info ni Set satu, kepekatan 1 kepekatan 0.1. Set 2 kepekatan berapa? 0.2. Jadi set 2 kepekatannya adalah 2 kali ganda daripada set 1. Ini menyebabkan teta bagi set 2 2 kali ganda. Boleh faham? Ha, nah, jadi penting kamu dapat gambar saja. Kamu kena buat analisis dulu. Contenglah kat kertas soalan kamu ni. Kat bahagian soalan. Conteng-conteng maklumat dia. Okey. So dapat dua markah untuk banding dan terangkan set 1 dan set 2. Okey, next. Untuk banding dan uh, terangkan perbezaan suhu tertinggi bagi set 1 dan set 3 ini pun dua markah juga. Okey, di mana markah dia? Okey, kita bandingkan T1 dan T3, T3 satu markah, kemudian dia punya penerangan. Okey, tengok balik gambar rajah. Okey, ni gambar rajah dia. T1 dengan T3 Okey, apa info yang kita ada? Okey, kita ada yang pertama ni T1 kita guna magnesium. T2 kita guna ferum. Ha, yang ni kita nak bandingkan dia punya logam pula. Okey, magnesium dengan ferum. Apa kaitan kedua-dua logam ni? Kita dah belajar dalam bab 6. Bab 6 bab elektrokimia. Okey. Magnesium kedudukan lebih tinggi daripada ferum. Magnesium lebih elektropositif daripada ferum. Jadi kalau magnesium lebih elektropositif daripada ferum, maka magnesium akan lebih lebih tinggi tindak balas dia, lebih reaktif, uh, lebih elektropositif. Manakala ferum pula dia kurang elektropositif. Ah, ha, maka magnesium ni dia akan menghasilkan suhu yang lebih tinggi berbanding dengan ferrum. Jadi kita boleh katakan apa? Bila kita guna ferrum, ferrum kedudukannya lebih rendah, dia kurang elektropositif, maka kita boleh katakan suhu yang tercapai oleh set 3, set 3 tu ferrum lah. Suhu yang tercapai oleh set 3 adalah kurang daripada T1. T3 adalah kurang daripada T1. Okey. Kemudian, kenapa kita nak terangkan? Kerana ferrum kurang elektropositif daripada magnesium. Cepat. Okey. Ha, next. Kita dah bandingkan tadi 4 markah, ini dah 4 markah, maka kita dah dapat 8 markah. Lagi 2 markah ada kat mana? Ha ni. Nyatakan perubahan warna larutan. Bagi setiap eksperimen jika ada. Ha, kita tengoklah. Okey, perubahan warna larutan bagi set 1 dan set 2. Kenapa set 1 dan set 2? Set 1 dan set 2 menggunakan bahan yang sama. Cuma kepekatan saja berbeza. Okey. Markah yang ke-10 ada di mana? Bila kita bandingkan perubahan warna larutan bagi set 3. Okey, tengok sampel jawapan dia. Okey. Perubahan warna larutan bagi set 1 dan set 2 adalah daripada warna biru menjadi tidak berwarna. Warna biru tu datang dari mana? Dari mana? air larutan dokuprem du, 2 sulfat kuprem 2 kuprem 2 memberikan warna biru kepada larutan. Jadi bila ion kuprem 2 positif tersebut habis bertindak balas maka tak ada lagi dah warna biru. Maka perubahan warna daripada biru menjadi tidak berwarna. Ini bagi set 1 dan set 2. Dapat satu markah. Okey. Kemudian bagi set 3 pula Warna biru menjadi hijau. Pasal apa warna biru menjadi hijau? Warna biru tadi kehadiran apa? Kuprem 2 sulfat kan? Eh sorry kehadiran ion kuprem 2 kan? Warna biru. Okey, kemudian bila ditambah ferum. Okey, bila kita tambah ferum, maka ferum tadi telah pun menyesarkan ion kuprem. Dia mengambil alih bergabung dengan sulfat menjadi ferum 2 sulfat. Jadi, ferum 2 sulfat, larutan ini adalah berwarna hijau kerana hadirnya ion ferum 2. Ah ha, ni kamu belajar di mana ni? Bat garam. Ah ha, balik tengok baliklah bat garam. Okey. Ha, jadi warna biru menjadi tidak berwarna satu markah, warna biru menjadi hijau satu markah. Boleh. Okey, maka untuk soalan ni dia bagi kamu 10 markah. Cukuplah 10 markah tu. Okey, dah dapat dah tadi 10 markah untuk soalan soalan A 4 markah, soalan B 6 markah, soalan C ni 10 markah. Jadi cukuplah 20 markah untuk bahagian B. Jadi bahagian B dia tak tanya berkenaan dengan eksperimen dah dia tak tanya. Okey, bahagian B ni lebih kurang macam teori-teori jelah. Okey. Dapat? Okay, terima kasih kepada Cikgu Aisyah sudah terangkan dah tentang bahagian B tadi. So kamu dah faham tak tentang termokimia? Senang je kan nak jawab. Termokimia. Okey, so kita teruskan dengan bahagian C. Okey, bahagian C ada dua soalan juga. Jawab satu soalan juga dan satu soalan pun merangkumi 20 markah. Nampak soalan banyak. Ha, jangan tinggal. Tengok soalan dia, baca soalan dia betul-betul. Okey, untuk bahagian C ni, cikgu tekankan untuk elektrokimia. Okey, kita teruskan kepada soalan. Okey. So kamu tengok, okey, rajah 9 menunjukkan dua jenis sel P dan Q. Okey, so dia bagi rajah situ, rajah 9, so ada dua sel kalau kamu tengok ada sel P dan juga sel Q. Okey, soalan yang dia nak. Okey, A. Bezakan kedua-dua jenis sel di atas dari segi jenis sel perubahan tenaga. So, empat markah. So, dalam ni dia nak dua tu saja iaitu jenis sel dan perubahan tenaga. Okey, cuba tengok nota situ. Okey, untuk jawab soalan ni, Lihat berdasarkan kehadiran bateri di dalam sel. So, keyword kat situ kalau kamu nampak bateri. So, kalau bateri dia adalah set elektrolisis. Okay. So, ada gambar rajah kamu tengok kan. Okay. So, kalau ada bateri, so set elektrolisis. So, kamu tengok antara sel P dengan sel Q yang mana ada bateri. So yang ini ada bateri. So kamu kena tahulah lambang bateri. So ini adalah simbol untuk bateri. So kita tahu set elektrolisis adalah sel P. Tu je. Kalau satu set elektrolisis, so kamu tahu sel P ialah sel elektrolisis. Jadi perubahan tenaga dia adalah tenaga elektrik kepada tenaga kimia. So dia ambil tenaga elektrik daripada bateri. So menghasilkan tindak balas kimia dalam ni. Okey. So tindak balas kimia berlaku. So tenaga elektrik menjadi tenaga kimia. So perubahan tenaga untuk sel P. So kalau sel P adalah elektrolisis, so automatic sel Q adalah sel kimia. So dalam sel kimia, tenaga kimia berubah menjadi tenaga elektrik. Okey, mudah. Betul? So ada empat markah. So dapatlah kamu empat markah. Okey. Soalan B. Okey. Satu eksperimen sebagaimana gambar rajah dalam sel Q, okey, deriva pada sel Q dengan menggunakan pasangan logam yang berlainan dijalankan. Keputusan berikut diperolehi. Okey. So dia bagi jadual, okey. Perbezaan voltan, okay, pasangan logam, perbezaan voltan dan juga terminal negatif. Okey, soalan dia adalah susunkan E, C, L dan Z mengikut keelektropositifan secara menurun. Huraikan cara bagaimana anda membina susunan berikut. Okey. So kalau dapat soalan macam ni ada L, C, E, G, Z, E. Okey. So dia bagi nilai perbezaan voltan, nilai voltan berapa dan terminal negatif ni berapa. Okey macam mana kamu nak susun okey okey so kamu tengok yang pertama g dengan l okey l dengan g voltanlah 0.7 terminal negatif ialah g disebabkan terminal negatif adalah g so negatif bermaksud nya okay, dia lebih elektropositif. Okey, so lebih lebih elektropositif so kita susun dia dekat atas. So G berada di atas L. So G atas L, L kat bawah. So voltan dia ialah 0.7. Okey, untuk E dan G. Okey, E dan G voltan dia ialah 1.9. Okey, dan G terminal negatif juga. Okey, so kamu daripada situ, kamu tahu E dekat bawah. So E tu bawah dekat mana? Adakah di antara G dengan L atau di bawah L? Macam mana kamu nak tahu? Okey, so kamu tengok nilai voltan dia. Sini so, 1.9, kat ni 0.7. Okey, semakin besar nilai voltan, semakin jauh jarak dia. So, E tu dekat bawah lagi. So, bawah daripada L lagi. So, sini GLE. So, voltan dia adalah 1.9 volt. Okay. So, Z dan E. So, Z dan E, perbezaan voltan dia adalah 0.3. So, 0.3. Tapi, sini Z adalah terminal negatif. So, Z dengan E. So, siapa berada di atas? So, negatif siapa? Z. So jadinya Z yang berada di atas. Okey so dia adalah 0.3. So boleh nampak ni cara susunan dia. Okey. Susunan menurun bermaksud kita mulakan dengan yang paling elektropositif dahulu. So menurun so makna paling elektropositif ke kurang elektropositif. So menurun so kita mulakan G L Z E. Okey. So Susunkan. Okey, kita dah susun. So, tulislah jawapan dia. Okey, G, L, Z, E. Okey, itu. Okey, itu satu markah. Okey, dia so, huraikan ni. Huraikan cara bagaimana anda membina susunan tersebut. Ha, yang tadi tu, yang cikgu terangkan tadi tu. Kita tulis balik. Okey. So, yang pertama. Logam yang menjadi terminal negatif adalah logam yang lebih elektropositif. So ini kamu punya keyword dia. Okey. Terminal negatif bermaksud lebih elektropositif. Okey. So kita terangkan G berada di atas L kerana G adalah terminal negatif. Okey. So G berada di atas E Okey, kerana G adalah terminal negatif. So, berada di atas lagi kan? Okey. Kita terangkan pula. Z berada di atas E kerana Z adalah terminal negatif. Okey. Okey, so logam L. Kita okay, terangkan balik tu. Di antara G dan E kerana buatan L dan G lebih rendah berbanding G dan E. Okey, kenapa L duduk kat sini? Yang tadi tu. 2. Okay. So, dapatlah 6 markah. So, kemudian ada 6 poin dekat situ. Okay. Soalan C. Ha. Soalan bahagian C, dia mesti ada yang ini. Okay. Dia mesti ada eksperimen. Okay. Berdasarkan sel P, huraikan satu eksperimen untuk menyiasat bagaimana faktor kepekatan elektrolit mempengaruhi hasil yang terbentuk di dalam elektrolisis. Huraian eksperimen mestilah mengandungi perkara berikut. Okey, so dia nak apa? Dia nak kaedah atau prosedur keputusan dan juga setengah persamaan di anode. So dia nak di anode saja. Okey, so dia nak ni faktor apa? Kepekatan elektrolit. Okey, kepekatan elektrolit so dia bagi berdasarkan sel P. So itu dah membantu kamu sebenarnya sebab dia dah bagi gambar raja. Okey. So kita buat dulu. Macam mana kaedah dia dulu? Okey, dia nak kaedah. Okey. So gambar raja ni membantu kamu sebenarnya. Okey. So kamu tengok macam mana kamu nak bina set radas macam ni. Okey. So yang pertama, kamu Tuangkan larutan natrium klorida 1.0 mol per dm padu ke dalam sel elektrolisis sehingga elektrod karbon tenggelam. Okey, so kamu gunakan elektrod karbon. Okey. So kenapa ada kepekatan? Kalau ada larutan mesti ada kepekatan. Kalau dalam kamu punya prosedur. Okey, kenapa tak ada isi padu? Sebab kamu tulis kat situ sehingga elektrod karbon tenggelam. So, Langkah yang kedua. Okey. Telangkupkan dua tabung uji yang berisi larutan natrium klorida 1.0 mol dm padu ke elektrod karbon. Okey ni, telangkupkan. Dalam tu mesti dah ada set siap larutan. Okey, baru kan boleh a uh, kelak gas dia. Okey, yang ketiga, okey. Sambungkan kedua-dua elektrod ke bateri dengan menggunakan wayar penyambung dan hidupkan switch. Okey, dah ada tabung uji, dah terlangkup. So, kita sambungkan wayar ni kepada bateri. Okey. So, kita hidupkan switch. Okey, empat rekodkan pemerhatian. Okey. So habis untuk satu. Tapi dia nak faktor tadi kepekatan elektrolit. So kamu langkah yang kelima, kamu kena ulang. Ulang langkah berapa? Ha tadi. Ulang langkah satu hingga langkah empat. Dengan menggantikan larutan natrium klorida 1.0 mol per dm padu. Okay, so dia nak faktor elektrolit tadi, kepekatan elektrolit kepada larutan natrium klorida 0.001 mol per dm3 so ada dua kepe dua kepekatan kat situ okey larutan yang jenis larutan yang sama okey boleh betul kan so kamu ada gambar rajah so patutnya kamu boleh buat yang ni okey jangan tinggalkan soalan bahagian C tu okey prosedur dah habis so yang seterusnya dia nak keputusan okey dalam keputusan okey kamu kena analisis tu kamu kena analisis dia punya sel okey so dia bagi adalah sel p so untuk elektrolisis kamu analisis kamu kena tahu yang pertama anode okey dan juga cathode macam mana nak tahu okey so kamu tengok dekat sini anode okey so kamu tengok bateri so bateri adalah positif okey Cikgu lupa nak buat pointer kat sini. Tak okay, so uh, bila anode, okay, anode kamu tengok pada bateri, okay, bateri yang panjang adalah positif. Positif maksudnya adalah anode. Okay, so yang pendek adalah ketod. Okay, dia pendek, so ketod adalah negatif. So, kamu dah tahu mana satu anode, mana satu ketod. Okay, next ialah kamu tahu, kena tahu larutan apa yang kamu gunakan. Okey, kamu gunakan larutan natrium klorida. So dalam larutan natrium klorida, so ada Na positif, ada Cl negatif. Sebabkan dia adalah larutan, so dia ada H positif dan juga OH negatif. So ada empat ion dekat situ. Ion apa yang ada dalam larutan natrium klorida? So langkah seterusnya, kamu kena tahu Ion, ion yang ini pergi ke mana? Siapa yang pergi anod? Siapa yang pergi katod? So, anod positif. So, yang pergi kat dia adalah ion negatif. So, ion negatif yang ada adalah Cl negatif dan juga OH negatif. Okay. So, kalau dekat katod. Okay, so, katod negatif. Ion yang pergi dia adalah ion positif. So, ion positif dalam tu adalah Na plus dan juga H positif. Okey. So kamu dah tahu yang itu. So sekarang ni siapa yang discharge? So siapa yang akan dikeluarkan? Okey. So kita tengok faktor. Okey, dalam soalan ni adalah faktor kepekatan. So faktor kepekatan kamu hanya tengok pada N0 saja. Perubahan hanya pada n Okey. So tengok yang pertama kita gunakan adalah larutan natrium klorida 1.0 mol per dm padu. Okey. So bila dia adalah pekat 1.0 ni kita kategorikan dia sebagai pekat. So ion yang pergi dekat dia ialah ion klorida. So bila ion klorida yang pergi so ion klorida yang akan discharge. So apa yang setengah persamaan yang terbentuk Okey, 2 Cl negatif akan menghasilkan gas klorin. Okey, dan E. Okey. E ni nak tahu macam mana? Macam nak letak? letak kiri ke nak letak kanan? Okey. Cara cikgu, okey, E, E elektron, E negatif. E suka tak negatif? Tak suka. Betul tak? So dia tak nak pasangan dengan Cl negatif. So dia berpasang dengan Cl2. So jadilah so Cl negatif menghasilkan Cl2 tambah 2E. Boleh? Okey. So itu untuk larutan yang pekat. Okey, kalau larutan yang tidak pekat, larutan yang cair, 0.001 mol/dm3 ni kita kategorikannya sebagai cair. Okey, so kalau cair, kalau kau tengok, kita tengok kepada KCl okay. dengan OH-. Siapa yang duduk bawah dalam siri elektrokimia? So OH- yang akan duduk dalam siri yang bawah sekali ialah OH negatif. So kau terus tulis 4 OH menghasilkan 2 H2O tambah O2 tambah 4E. Wah, panjanglah cikgu. Macam mana ni nak ingat ni? Okey, cuba tahu. Okey, yang ni nak ingat? Okey, kami ingat. Empat orang hitam menghasilkan... Okey, sorry. Okey, empat orang hitam pergi minum dua air. Dua botol ke, dua liter ke. Okey, ikut kamu lah. Okey, dua air. Air apa? Air oranye. Air oranye dekat mana? Dekat kelas 4 E. Boleh? Cikgu ulang balik. Empat orang hitam pergi okay, minum dua air, dua H2O. Dua air, air apa? Air oren, O2. Tahan, dekat mana? Dekat kelas 4E. Okay, boleh? Okay. So, ini adalah dekat anode. So, kamu dah analisi dah. Kamu nak buat keputusan ni. Okay. So, dekat ketod. Okay. Na positif dengan H positif. Larutan pekat atau tak pekat yang cair pun. So, yang akan discharge adalah H positif. So, H positif yang akan discharge. So, setengah persamaan dekat situ adalah. Okay, so. 2H plus tambah 2E menghasilkan hidrogen. Cikgu, kenapa E dekat sini? Ah, So, macam cikgu cakap tadi. E elektron. Elektron suka siapa? Dia suka dekat positif. Positif negatif suka dekat positif. So, dia pergilah dekat ion positif. So, that's why persamaan akan jadi 2H positif tambah 2E. So, menghasilkan hidrogen gas. So, boleh? So, ini analisis untuk keputusan kamu. Kita nak jawab sekejap lagi. Keputusan dengan setengah persamaan. Okay. So, kita tulis. So, macam mana nak tulis dalam kertas jawapan kamu? So keputusan okay, Paling bagus kamu buat dalam bentuk jadual okay, So sini kamu tulis balik lah Pemerhatian di ketod tadi Pemerhatian di ketod okay. Kamu tadi tahu hidrogen betul tak Hidrogen adalah gelembung gas tidak berwarna Untuk dua-dua larutan pun sama So gelembung gas tidak berwarna terhasil. Begitu juga untuk natrium klorida 0.001 mol per dm padu. So itulah gelembung gas tidak berwarna terhasil. Pemerhatian di anode. Okey, tadi kamu tahu dia ialah gas klorin. Betul? So, gas klorin kamu kena tahu dia ialah gas kuning kehijauan. So, kamu tulislah kat situ. Kamu punya keputusan. Gelembung gas kuning kehijauan terhasil. Okey, yang tadi ada gas oksigen. Betul tak? Empat orang hitam tadi. So, empat orang hitam tadi itu. So, gelembung gas tidak berwarna terhasil. Okey, boleh. Itu bahagian keputusan. Okay, setengah persamaan. Ah, tadi kita dah buat dah. Tulis balik. Okay. So kita ada natrium klorida 1.0. Dia nak setengah persamaan di n sahaja. Okay, so yang klorin tadi. ah, Yang tadi lah cikgu terangkan. So 2 Cl. Dua ion klorida. Menghasilkan gas klorin tambah 2 E. So untuk natrium klorida 0.001 mol per dm padu. Ha, yang tadi tu empat orang hitam pergi minum dua air, air apa? Air oren dekat kelas 4E. Boleh? ah ha, so tak susah kan? Elektrokimia. Okey, sekian sahaja daripada kami. Okey, saya Cikgu Azia dan Cikgu Aisyah. Okey, semoga apa yang dikongsi kali ini memberi manfaat kepada kamu semua. So, selamat ulang kaji. Good luck for your exam dan buat yang terbaik. Okay.